Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad fil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ilahi anta maqsudi wa ridaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah. Alhamdulillah wa syukurulillah. Puji dan syukur kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah taala merahmati kita semua. Dan pada kali ini alhamdulillah kita insya-Allah dapat bertemu kembali dalam kuliah online menggunakan kitab Syairus Salikin juzuk ketiga. Dan saya mengucapkan jazakumullah khairan katsira kepada pihak surau An-Nur, pada pihak-pihak pentadbir surau An-Nur yang berkhidmat dengan surau An-Nur Bandar Seremban Selatan. Lebih-lebih lagi kepada sahabat kami Tuan Haji Ramalan bin Mansur serta rakan-rakannya yang mengambil peluang untuk berkhidmat kepada agama Allah melalui platform. Mereka telah mewujudkan platform kuliah online menggunakan Facebook Surau Bandar An-Nur, Surau An-Nur Bandar Seremban Selatan. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati kita semua. Dan insya-Allah kita akan meneruskan pengajian kita. Jadi terlebih dahulu sebelum kita membaca kitab ni, saya ingin menyampaikan hasrat pihak Tuan Haji Ramalan dan rakan-rakannya agar para muslimin muslimat yang mengikuti kuliah online
daripada Facebook Surau An-Nur, agar sudilah sama-sama kita sedikit sebanyak memberi sumbangan ala kadar, sekadar kemampuan kepada Surau An-Nur. Ada dia punya nombor akaunnya. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat bolehlah membuat sumbangan agar dapat memberi sokongan dengan program-program yang mereka laksanakan untuk meninggikan agama Allah Ta'ala, memberi kebaikan-kebaikan, berkongsi kebaikan kepada semua muslimin dan muslimat. Dan mereka berhajatlah agar dapat segala video yang mereka uploadkan dalam Facebook dapat dikongsikan kepada sahabat-sahabat kita, rakan-rakan kita, keluarga kita yang tidak berkesempatan untuk mengikuti kuliah online ini. Bukan kuliah saya saja, tapi kuliah ustaz-ustaz yang lain lah. Ustaz Syuhada, Ustaz Hushairi, ramai lagi lah ustaz-ustaz. Jadi boleh kita kongsikan, mudah-mudahan kita semua mendapat manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid daraini amin. Al-babu tsani fi riyadatin nafsi wa mujahadatiha. Bab yang kedua pada menyatakan kaifiat, yakni cara atau cara menyucikan, ini membersihkan akan nafsu dan melawani akan dia akan nafsu. Bab yang kedua pada menyatakan kaifiat menyucikan akan nafsul ammarah, yakni menyucikan atau membersihkan akan hati daripada segala sifat kejahatan dan daripada segala perangai yang kecelaan, dan memerangi akan nafsul ammarah dan melawani akan dia akan nafsu ammarah, supaya hilang segala maksiat yang batin itu daripada hati, dan supaya berperangai ia dengan perangai yang baik. Jadi dia nak menerang pada kita pada kali ini bab yang kedua daripada kitab Syairus Salikin juzuk ketiga. Cara-cara, kaedah untuk kita membersihkan diri kita, mengosongkan diri kita daripada segala sifat perangai nafsul amarah. Mana hati kita kena bersihkan daripada segala kejahatan, perangai yang dicela. Dan kita kena peranglah, dia panggil mujahadah, jihad, lawan nafsu. Supaya batin kita bersih, kita pun ada akhlak yang baik. Sebab Nabi kita Muhammad SAW dalam Quran Allah puji, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya kau ya Muhammad SAW berada di atas akhlak yang agung. Apa di akhlak yang agung? Sebagian ulama menafsirkan, yakni akhlak yang agung itu dinul azim, yakni agama yang agung, ini agama Islam. Kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, fa'lam anna li nafsi radha'ila la buddha min tanqiyatiha wa tasfiyatiha anha, fabidhalika tasilu ila sa'adatil abad wa jiwarillahi ta'ala wa qad arafta lima sabaq zikruha. Artinya, maka ketahui olehmu, hai orang yang berkehendak kemenangan di dalam dunia dan di dalam akhirat, bahwasanya bagi nafsu yang ammarah bisu itu beberapa sifat kejahatan. Nafsu ammarah bisu ni dia banyak sifat yang kejahatan yang tak dapat tiada. Maksudnya tak boleh tidak, mestilah kita mana tak dapat tiada daripada membersihkan akan dia daripada sifat kejahatan itu. Tak boleh tidak kena bersihkan daripada nafsu amarah ni, sifat-sifat kejahatan, dan menyucikan akan dia, akan hati kita, diri kita daripadanya, daripada sifat-sifat nafsu amarah.
Maka dengan demikian itu engkau sampai kepada kemenangan di dalam akhirat selama-lamanya. Dan dapat hampir kepada Allah Ta'ala. Dan sungguhnya telah engkau ketahui dengan barang yang dahulu sebutannya itu. Jadi bila kita bersihkan hati kita, diri kita pada sifat perangai yang tak semengah, sifat-sifat mazmumah ataupun daripada nafsu ammarah, maka kita akan berjaya di akhirat selama-lamanya. Dan seterusnya dapatlah kita berdamping dengan Allah Ta'ala. Berdamping dengan Allah bukan di akhirat saja, bahkan di dunia lagi dapat berdamping kepada Allah Ta'ala. Sebagaimana dah sebut itu hari tentang syurga di dunia. Syurga di dunia. Maksudnya syurga di dunia adalah ma'rifatullah. Dan kata Asy-Syaikh Waliur Rahman Sidi Asy-Syaikh Muhammad Saman rahimahullahu ta'ala, di dalam kitabnya, kitab Syekh Muhammad Saman yang bernama An-Nafhatu Ilahiyah fi Suluki Tariqatil Muhammadiyah. I'lam ayyuhal murid al-muwaffiq as-sa'id anna al-qawma ajma'u ala anna al-mujahadah la budda minha fi suluki tariqil muqarrabin al-akhyar alladzina sayyi'atuhum hasanatun indal abrar mustadillina lidzalika bil kitab was sunnah. Artinya ketahui olehmu, hai segala murid yang diberi taufik, yang berkehendak kepada kemenangan di dalam dunia dan akhirat, bahwasanya kaum ahli sufi, mana golongan orang ahli sufi, muafakat sekalian mereka itu atas bahwasanya mujahadah. Apa dia mujahadah? Yakni memerangi akan nafsu ambarah bisu itu. Mujahadah ni asal artinya bersungguh-sungguh atau perjuangan. Jadi dalam kitab sufi, mujahadah ini lebih memfokus kepada memerangi, mujahadah, bersungguh-sungguh melawan akan nafsu. Jadi dia katalah kitab ni memerangi akan nafsu amarah bisu itu dan melawani akan nafsu itu tak dapat tiada, mana tak boleh tidak daripadanya di dalam menjalani akan jalan orang yang muqarrabin, ini orang yang hampir dengan Allah, yang akhyar, yang istimewa ataupun yang terpilih, yang adalah kejahatan mereka itu kebajikan pada orang yang abrar. Padahal mengambil dalil mereka itu, yakni orang ahli sufi muqarrabin, akan yang demikian itu, yakni cara-cara untuk mujahadah tadi dengan kitab, yakni Quran dan sunnah, yakni hadis Nabi SAW. Jadi orang muqarrabin al-akhyar ni, orang yang hampir dengan Allah ni, dia berbeza sudut pandang mereka dengan sudut pandang orang abrar. Orang abrar ni makna orang yang baik-baik, dan tapi belum sampai kepada hakikat dan ma'rifah. Itu dipanggil orang abrar. Dia banyak semayang, banyak tahajud, banyak sedekah, tetapi belum lagi sampai kepada hakikat dan ma'rifatullah, maka itu dipanggil orang abrar. Baik, bukan tak baik. Jadi cuma mereka belum dapat masuk atau berada di dalam golongan orang muqarrabin yang dekat dengan Allah Ta'ala. Jadi pandangan orang muqarrabin, apa yang dilakukan oleh orang abrar itu, walaupun baik di sudut orang abrar, tetapi di sisi orang muqarrabin masih ada kecelaan, masih ada keburukan di dalamnya. Sebab tu dia kata, yang mana keburukan orang-orang abrar merupakan kebaikan di sisi, keburukan orang-orang muqarrabin, yakni merupakan kebaikan di sisi orang abrar. Maksud dia sudut pandang. Sudut pandang orang abrar baik dah, tapi sudut pandang orang muqarrabin tak baik lagi, tak elok. Sebab apa? Sebab orang abrar ni dia belum sampai hakikat dan ma'rifah. Jadi mereka ini kebiasaannya orang abrar, mereka membuat ibadah, membuat kebaikan, ada kepentingan diri. Masih ada kepentingan
diri, yang mana mereka itu ada nakkan pahala, adakah nak sesuatu habuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Benda itu tidak salah dalam sudut orang abrar, tetapi di sisi orang muqarrabin perkara tersebut tidaklah sesuatu perkara yang mana bagi mereka tidak seolah-olah hanya kita ni ada menuntut sesuatu daripada Tuhan, sedangkan kita hamba, ikut suka dia lah nak bagi tak bagi. Ataupun kadang-kadang orang abrar ni buat kebaikan, masih lagi ada syirik-syirik khafi yang belum beres lagi. Begitulah pandangan mereka, kan? Itulah dia orang punya sebahagian sedikit pencerahan lah berkaitan dengan sudut pandang orang muqarrabin dengan orang abrar. Kadang-kadang orang abrar ni dia semayang banyak, dia terasa banyak semayang, dia terasa banyak sedekah, dia lupa semuanya itu daripada Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya lah. Contoh kan, kita bagi orang yang sentiasa mendatangi kuliah, mendekati masjid, surau, sudah lama beribadat, umpama misal contoh. Jadi kita ni datang semayang, kebiasaannya mana yang okey sikit, dia berserban, berjubah, pakai putih, pakai minyak wangi, kan? Ataupun paling common pun dia pakai baju Melayu atau kurta, pakai kain plekat, berkupiah atau berserban, songkok. Kemudian kita melihat satu golongan, satu manusia, seorang yang datang semayang memakai seluar biasa, seluar jean, ataupun seluar jean pakai t-shirt. Dia pakai t-shirt, dia semayang, tutup aurat, songkok, tak pakai. Jadi di sisi orang yang semayang pakai seluar jean ke tracksuit sebagainya, di sisi dia rasa dah okey lah pasal dia semayang. Contoh, bukanlah rasa kita ni baik, tetapi bagi orang yang dah berserban, berjubah atau dengan baju Melayu, berkurta, kan, dengan pakai kain semua, dia berasa tengok orang ni mana kurang baik. Semayang tu baik dah, tetapi segi sudut pakaiannya, kesempurnaan dia nak menghadap Allah tu kuranglah cantik di sisi orang yang memakai pakaian yang agak-agak bentuk Islamik sikit. Begitulah perumpamaannya. Baik tapi kurang sempurna. Begitulah. Mudah-mudahan dapat perbezaannya. Fahamlah perbezaannya. Okey, jadi dia kata orang muqarrabin akhyar ni mereka bermujahadah, menyusun atau cara bermujahadah melawan nafsu ini bukanlah mengikut kehendak pemikiran mereka, tetapi sebenarnya berpandu pada Quran dan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan setengah daripada dalilnya firman Allah Taala, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, surah Al-Ankabut ayat 69. Ayat apa? Surah Al-Ankabut lah. Artinya dan mereka yang memerangi dan melawani akan nafsunya di dalam menjalani akan jalan yang menyampaikan kepadaku, ini kepada Allah, nescaya aku tunjukkan akan mereka itu akan jalan yang menyampaikan ma'rifah akan daku. Jadi ini terjemahan atau tafsiran golongan orang muqarrabin. Kalau terjemah secara huruf, dan orang-orang yang mujahadah berjuang fina pada kami, pada kami, mana pada mentaati Allah, meninggalkan apa yang dilarang, lanahdiyannahum subulana, pasti kami menunjuk kepadanya jalan-jalan kami. Tapi bagi orang sufi, dia menafsirkan maksud itu mujahadah di sini melawan nafsu, menjalani jalan untuk sampai kepada Allah. Kan? Nak sampai Tuhan, dia kata. Jadi bila dia bermujahadah untuk sampai kepada Allah, maka Allah akan tunjuk pada dia jalan-jalan yang menyampaikan ma'rifah kepada Allah. Dan lagi firman Allah Ta'ala, wa man jahada fa innama yujahidu li nafsih. Kan? Maksudnya, barang siapa memerangi akan nafsunya,
maka sesungguhnya memerangi ia akan dirinya, bagi dirinya. Mana dia sesiapa yang bermujahadah, bersungguh-sungguh, maksudnya dia berperang melawan nafsunya, membersihkan dirinya sendiri pada belenggu kongkongan nafsu. Dan lagi firman Allah Ta'ala, wajahidu fillahi haqqa jihadih. Artinya, dan perangi oleh kamu akan nafsu kamu itu di dalam menjalani akan jalan yang menyampaikan kepada ma'rifatullah Ta'ala dengan sebenar-benar perang sabilillah. Dan lagi firman Allah Ta'ala, faddalallahu al-mujahidin 'alal qa'idina ajran azima. Surah An-Nisa. Artinya, melebihkan Allah Ta'ala akan orang yang perang sabilillah, perang sabilillah dengan nafsunya. Mana orang yang berjuang membersihkan dirinya pada nafsu yang jahat, atas mana lebihnya mereka atas orang yang duduk berbuat ibadah. Buat ibadah tanpa bermujahadah untuk membersihkan nafsu. Buat ibadah tanpa untuk bersungguh-sungguh untuk sampai pada hakikat dan makrifah. Jadi lebihnya orang ini daripada golongan ibadat ni akan beberapa pahala yang amat besar. Dan lagi sabda Nabi SAW, raja'na minal jihadil asghar ila jihadil akbar. Faqila ya Rasulullah, wa mal jihadul akbar? Qala al jihadu fin nafs. Atau kama qala Nabi SAW, rawahul Baihaqi an Jabir. Artinya, kembali kami, mana kami sudah pulang daripada perang sabilillah yang kecil, iaitu perang sabil dengan kafir, kepada perang sabil yang besar. Maka sembah sahabat bertanya, ya Rasulullah, apa perang sabil yang besar itu? Apakah perang jalan Allah yang besar itu? Maka sabdanya Nabi, iaitu perang sabil di dalam nafsu. Jadi balik pada perang, Rasulullah kata kita balik perang daripada perang yang kecil pada perang yang besar. Perang dengan kafir itu kecil lagi pada pandangan Nabi SAW. Sedangkan perang tu memanglah gadai nyawa dengan susah, luka, berbagai-bagai kesusahan. Pada sudut pandangnya, besar dah, payah dah. Tapi ada lagi besar lagi. Sahabat pun heran, apakah perang yang besar tu? Maka Rasulullah, Nabi kita SAW bersabda, yakni perang di dalam melawan nafsu. Sebab nafsu ni duduk dalam badan kita. Nafsu ni adalah musuh yang kita tak nampak. Nafsu ni kata ulama sufi, dia musuh dalam masa yang sama dia kekasih kita. Kita suka ikut dia walaupun kita tahu apa yang diajak itu adalah perkara yang berdosa, perkara yang haram, perkara yang membawa kita dilaknat oleh Allah Ta'ala, dimasukkan dalam neraka. Kita tahu, tetapi kerana kita kasih kepada dia, tetap kita ikut. Itulah susah nak perang dengan nafsu ni. Sampaikan perang ada sampai hujung nyawa lah. Kalau perang dengan kafir ni mungkin ada had masa dia. Tapi dengan nafsu ni, sampai nak mati itu pun kadang-kadang dia nak bawa kita derhaka Tuhan juga. Waliyazubillah. Dan kata Sidi Asy-Syaikh Mustafa Al-Bakri rahimahullahu ta'ala, wala budda ayyuhal talibu minar riyadah wa laysa hiya mujarrada taqlidit ta'am wasyarab, bal hazihi riyadah min jumlatil asbab allati tu'inul murtada ala riyadatil maqsud wa hiya riyadatun nafsi wa hiya at-takhalluq bil akhlaqil hamidah wal islahu anil awsafil zamimah. Fa idza qalla min at-ta'am wasyarab wal manam صافى قلبه وأشرق لبه فيسهل عليه التخلق بأخلاق المرضية والصفات السنية من تحمل الأذى وكف الأذى. Artinya, dan tak dapat tiada, mana tak boleh tidak, hai orang yang menuntut jalan yang menyampaikan kepada ma'rifatullah. Sebab tu beza dia orang sufi ni. Dia buat ibadat bersungguh-sungguh nak sampai kepada ma'rifah, bukan nakkan pahala semata-mata, bukan nakkan syurga di akhirat tu, tapi nak dekat dengan Allah, nak kenal Allah. Jadi tak boleh tidak, mereka ini daripada riyadah,
yakni tak dapat tiada. Riyadhah artinya latihan. Yakni tak dapat tiada daripada menyucikan akan nafsu, yakni hati, daripada segala sifat yang kejahatan. Dan daripada perangai yang kecelaan. Mana bersihkan daripada akhlak yang buruk. Dan melawani akan nafsunya itu. Dia kena mujahadah. Lawan nafsu. Dipanggil riyadhah ni, latihan. Dan berperangai ia dengan segala sifat yang kebajikan. Dan segala perangai yang kepujian. Sifat mahmudah. Dan tiada memadai. Mana tak cukup riyadhah atau latihan itu. Dengan semata-mata mesedikitkan makan. Dan mesedikitkan minum air jua. Bukan semata-mata setengah orang dia faham, mujahadah menuju Allah ni cukup dengan puasa, cukup dengan kurang makan, kurang minum. Itu sebahagian daripada bentuk riyadhah. Sebahagian, bukanlah keseluruhan. Bukan setakat itu. Tetapi riyadhah dengan mesedikitkan makan dan mesedikitkan akan minum itu, iaitu setengah atau sebahagian daripada beberapa perhimpunan. Ini beberapa sebab, beberapa jumlah sebab yang menolakkan akan orang yang berkehendak menyucikan akan nafsunya. Minta maaf. Beberapa perhimpunan sebab yang menolongkan. Yang menolongkan atau yang memudahkan akan orang yang berkehendak menyucikan akan nafsunya atas memudahkan akan riyadhahnya yang dimaksudkan itu. Jadi kurang makan, kurang minum ini itu sebahagian perkara riyadhah. Dan dia akan menolong kita, akan memudahkan kita untuk bermujahadah lagi. Iaitu riyadhah. Apakah perkara yang perlu yang dimaksudkan untuk kita buat, iaitu riyadhah, latihan yang menyucikan akan nafsunya, latihan yang membersihkan nafsunya supaya berperangai dengan segala perangai yang kepujian, mana sifat-sifat yang baik, akhlak karimah, akhlak yang mulia, dan bersifat ia dengan segala sifat yang baik, supaya dia bersifat dengan segala sifat yang baik, dan menyucikan akan nafsunya daripada segala sifat yang kecelaan dan daripada segala maksiat yang batin, seperti yang tersebut dahulu itu. Dia dah sebut dah, kita pun dah baca sesi sebelum ni. Kuat marah, kuat makan, hasad, bakhil, sebagainya. Maka apabila mengurangkan ia daripada makan dan daripada minum dan daripada tidur itu, nescaya mudah menyucikan akan hatinya daripada segala sifat kecelaan dan daripada maksiat yang batin itu. Dan jadi teranglah hatinya. Maka mudah atasnya, atas orang ni tadi yang nak berdamping dengan Allah, mudahlah atasnya berperangai yang baik itu. Dari yang diredoi oleh Allah Ta'ala akan dia, akan perangai yang baik tadi. Dan berperhiasanlah ia dengan segala sifat yang ketinggian. Bukanlah sifat haiwan lagi, tapi dengan sifat-sifat yang mulia. Dan dengan segala sifat yang kepujian. Daripada, sebahagiannya daripada menanggung akan kesakitan. Maknanya dia hidup atas dunia ni kan banyak ujian. Jadi dia boleh menghadapi ujian Allah Ta'ala di muka bumi ini. Itu kata menanggung akan kesakitan. Dia tak gentar menghadapi ujian Allah. Sebab kalau tak ada ujian, kata guru kami, kalau tidak ada ombak yang kuat, orang yang nak main luncur, papan luncur ombak, dia tak akan rasa manis. Dia tak akan dapat sedap dengan main tu. Atau kalau tak ada angin, macam mana nak naikkan wow. Jadi orang yang sudah ni, mereka ini boleh menanggung akan kesakitan. Maksudnya mereka tidak keluh kesah, tidak menjadi cemas bila Allah Ta'ala uji dengan berbagai-bagai ujian di muka bumi ni. Kita boleh kena kurung sikit, kita dah kelang kabut lah. Sebab kita tak biasa bersuluk, berkhalwat kan. Orang yang ni kadang berkhalwat 40 hari, 40 malam, 3 hari, 3 malam kan. Macam Syekh Abdul Qadir Jailani kan, wali-wali Allah yang besar, duduk seorang-seorang buat ibadat. Jadi mereka itu sudah dilatih
untuk menghadapi kesukaran-kesukaran hidup, supaya timbul dalam perasaan minda dia Allah yang sebenarnya, Allah yang mentadbir alam ni dengan sempurna. Okey, dan sabar. Jadi sebahagian lagi sifat kepujian dia kata sabar dan halim. Halim ni tidak cepat marah dan barang sebagainya, banyak lagi lah. Dan menegakkan ia akan dirinya daripada menyakiti akan manusia. Dia tak kacau orang lagi. Bahkan dalam ibadat pun dia tak kacau orang. Kerana maksud dengan riadah itu, iaitu menyucikan hati daripada segala sifat kecelaan yang 10 dahulu itu. Dia dah terang dah, Imam Ghazali dia tulis 10 je. Itu yang asas basic pencerahan, penerangan tentang sifat mazmumah yang dicela. Tapi banyak lagi. Dan supaya berperangai dengan perangai yang baik, yakni supaya bersifat dengan sifat kepujian yang 10 dahulu itu. Sebenarnya banyak, kata ulama, tapi Imam Ghazali tulis 10. Sahaja sifat mahmudah, yang itu yang asas. Jadi kalau tak ada 10 ni, memang teruklah kita. Memang teruklah. Tak ada 10 sifat mahmudah ni, yang ikhlas, ingat mati, sabar, redha. Banyaklah 10 tu disebut dulu tu. Kan, yang 10 dulu tu dia akan terangkan pada akan datang lah. Kan, kasih kepada Allah, kan, tawakal, kan, itu taubat, khauf takut Allah, zuhud, kan, sebagainya lah. Dia disebut dulu. Ingat mati. Itu sifat-sifat. Kalau tak ada benda ni, ya Allah, memang kita ni teruk lah. Jadi cerah. Kalau nak masuk neraka memang cerah lah. Kalau tak bersihkan ni, tak ada akhlak yang baik ni, tak bersihkan sifat mazmumah yang 10 sekurang-kurangnya, dan bersifat-sifat yang baik sekurang-kurang 10 tu, memang susahlah penghisapan kita di alam akhirat pada mahsyar. Belum tentu selamat, kan. Jadi kalau kita sungguh-sungguh lah, saya pun sama jugalah. Sebab tu kita baca dah, orang nafsu mutmainnah, sekurang-kurangnya darjah nafsu mutmainnah, barulah Allah persilakan masuk syurga. Bawah pada nafsu mutmainnah seperti mulhammah, lawamah dan amarah, yang tu payahlah tu. Allahu Rabbi. Adapun mensedikitkan akan makan dan minum itu, iaitu sebab memudahkan akan yang demikian itu. Kan? Tapi bukanlah makan kurang minum itu satu bentuk dah cukup buat. Tak, dia banyak lagi dia punya atur cara dia. Tapi bila kurangkan makan, kurangkan minum, kurangkan tidur, maka itu lebih memudahkan, lebih mencepatkan kita untuk bersihkan hati kita, bersihkan sifat-sifat tercela yang ada pada kita. Jadi kata Syekh ni, wallahu a'lam. Itulah sikit sebanyak pada sesi kali ini. Dia nak menerang mukaddimah dia. Nanti dia akan terangkanlah apa lagi yang dia punya step-step dia atau cara dia. Sekiranya kita nak berdamping dengan Allah Ta'ala, nak masuk dalam golongan orang muqarrabin al-akhyar. Yang mana orang muqarrabin akhyar ni orang yang dekat hampir dengan Allah Ta'ala. Kerana mereka itu sudah kenal Allah dengan hakikat dan makrifah. Sebab mereka telah memperbaiki diri mereka dengan dua perkara, iaitu syariat dan tariqah. Syariat dan tariq atau tarikat yang menuju hakikat dan ma'rifatullah. Jadi saya rasa sekadar itu sahaja yang boleh kita kongsikan bersama pada kali ini. Saya mohon maaf kalau salah dan silap, ada terkasar bahasa atau perkara-perkara yang tak bersesuaian saya cakapkan, itu di atas kedaifan, kejahilan yang ada pada saya. Sikit sebanyak adalah semata-mata manfaat yang kita dapat kongsikan, sedikit sebanyak adalah semata-mata rahmat Allah Ta'ala melalui keberkatan junjungan besar kita Nabi Muhammad SAW, para sahabatnya radhiyallahu anhum ajma'in, dengan keberkatan para wali-wali Allah dan juga para ulama yang berbakti dengan agama dengan jujur dan ikhlas, dan juga dengan keberkatan yang saya kasihi dan sanjungi almarhum tuan guru saya rahimahullahu ta'ala, dan juga dengan keberkatan tok-tok guru, guru-guru yang mendidik, yang mengajar saya, dan juga dengan keberkatan doa-doa ibu dan ayah kita semua
yang mana mereka mendoakan kebaikan untuk kita, sentiasa mereka mendoakan kebaikan untuk kita, maka Allah Ta'ala memilih kita untuk menjadi hamba-Nya yang dekat dengan majlis ilmu, dekat dengan masjid, dekat dengan para ulama dan sebagainya, dan juga dengan keberkatan sekalian muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat. Dan semoga Allah Ta'ala merahmati kita dengan keberkatan kita. Menghadiahkan Al-Fatihah kepada mereka semua. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.